Hai semua. Untuk kali ini punya unboxing, kita akan pergi ke Joy Porto. Ini adalah model terbaru Joy yang cabin size punya stroller. Okay. Untuk setengah ibu bapa yang sangat-sangat memerlukan cabin size punya stroller ni, boleh tengok video ni sampai habis. Okay. Nama saya Louis dan Little Wiz. Tapi sebelum ni, jangan lupa like and subscribe to video kami untuk lebih video. Okay. So, untuk ini, dia punya berat bersih. Untuk stroller ini sebenarnya adalah, kita tengok, net weight about 8 kg macam tu. Okay. So, dia boleh newborn sampai 22 kg. Lepas tu, dia ialah IATA compatible, International Air Transport Association compatible. Okay. Tapi macam mana pun kena check dulu dengan airlines masing-masing sebelum kamu naik ke kapal terbang. Okay. So mari kita tengok. Di sini dia tulis juga what's included in the box. Ada stroller, lepas tu ring cover, travel bag sekali, parent cup holder, of course dengan instruction manual. Mari kita buat unboxing sekarang. Alright. Okay, bila kamu buka, keluarkan. Dah tak ada benda dekat sini dah. Okay, nah aja. Dia sebenarnya kalau tengok macam ni, kamu perlu pasang dia punya roda. Okay, so dari sini kamu boleh nampak. Bila kita buka, dia punya stroller dekat sini. Okey, benda-benda ni akan terjatuh. Tengok. Okey, mari kita tengok. Bumper bar dekat sini. Ini benda tak ada ke? Cup holder, bumper bar, rain cover. Okey. So, ini benda kita letak sini dulu. Ini antara yang paling penting, instruction manual macam mana buka, ditutup. Okey. Mari kita tengok. Okey, untuk ini kamu boleh nampak di sini ada satu butang. Okey, biasa tekan. Wah, agak menarik juga dia punya warna elderberry ni. Okey. Dia boleh panjangkan dia punya canopy. Okey. Nanti kita baru tengok. Pasang straw. Dia punya roda dulu. Roda dia dekat sini. Ini roda belakang. Senang saja kan? Okey. Ini roda depan. Okey. Jadi semacam plug and play saja, bukan tak perlukan apa-apa tools ke untuk pemasangan. Okey, sebenarnya senang juga. Okey, naikkan. Dah jumpa dia punya bag ni kat sini. Senang. Okey. Right. Wah, so dia punya padding sebenarnya pun agak padded juga. Jarang nampak stroller cabin size yang quite padded. Okey. Lepas tu ini harga pun antara yang boleh kira mampu milih lah. Kalau you nak bandingkan dengan brand-brand lain yang macam ber-2-3 ribu ringgit punya tu, itu lain sikit lah. Tapi ini adalah Joy punya new cabin size stroller elderberry. Okay, kita boleh nampak sini. Okay, ni. Okay, mari kita tengok dia punya feature dulu. Kalau di sini kamu boleh tengok dia ada dia punya peeping window, mana kamu boleh nampak dia punya budak tu bila dia tidur. Kamu boleh extend dekat sini dia punya canopy. Okey. Lepas tu dekat belakang sini actually ventilation window, kita panggil ventilation window. Untuk dia lebih angin juga. Lepas tu sini ada satu pocket di mana kamu boleh letak you punya handphone ke, atau you punya dompet ke, atau mana-mana benda yang lebih penting. Okey, lepas tu dekat sini
Tengok. Dia punya baka yang jenis yang akan biasa juga. Tekan, buka. Okay. Padding wise, sebenarnya memang tebal. Okay. Lepas tu di sini kamu boleh nampak dia ada this headrest adjuster. Tekan bawah sini. Tekan sini. Okay. Dia punya rung untuk shopping basket pun agak besar sikit. Kamu boleh masuk melalui sini atau melalui sini. Okay. Dia punya reclining, jenis reclining bukan yang guna tali punya. Dia menggunakan mekanisme. Tengok. Cuma tarik saja. So dia boleh agak tegak juga. Okay. This one. Brake dekat sini. Senang saja. Kalau nak dekat tengah-tengah. The grey color tekan. The brake. Okay. Untuk tutup. Mari kita cuba sekali lagi. Oops, sorry. Belum. Tengok. Size pun memang compact. Okay. So dia punya Joy Photo Stroller yang baru dengan unboxing dia. Ini dia dengan bag sekali. Bag dia. Mari kita tengok dia punya bag. Adalah jenis yang sling punya. Okay. Mari kita masukkan dalam bag juga. Tengok macam mana. Okay. Sorry. Sebelum ni. Kena masukkan ini dulu. Ini adalah dia punya bumper bar. Tada! Tengok. Okay. So bumper bar macam ni. Tapi biasa kalau lah you nak simpan tu, most of the time, it's best for you to simpan ini juga. Supaya dia lebih senang nak simpan. Ini bag. Lepas tu, velcro saja. Kemaskan. Ini macam. Tadan. Okay. So memang dia datang dengan dia punya cup holder. Saya tak pasang lagi. So sebenarnya dia punya cup holder kalau nak pasang sebab patut dia dekat sebelah kiri atau kanan lah. Okay. Dia datang dengan manual. Lepas tu ring cover. Okay. Untuk ibu bapa yang selalu travel overseas especially, ring cover is actually one of the item yang memang sangat juga important. Okay. Jadi dari pengalaman kami jugalah. So ini adalah Joy Photo Cabin Size Stroller punya unboxing. Okay. Jangan lupa like and subscribe to channel kami untuk lebih video. Kita akan sediakan lebih banyak video untuk kamu. Thank you. Bye bye. Jumpa lagi.